Terlalu banyak telah diperkatakan tentang perjanjian dagangan antara Amerika dengan Malaysia atau dalam kata ringkasnya ART. A -R -T. Sebenarnya ini tidak harus disebut sebagai ART. Kita harus sebutnya sebagai perjanjian penipuan terhadap Tanah Air. Tujuan saya menyampaikan beberapa butiran ini ialah supaya kita sebagai rakyat Malaysia jelas dalam pemikiran, jelas dalam pemahaman dan jelas dalam pelaksanaan selepas ini. Perjanjian Amerika Malaysia ini yang ditandatangani pada 26 Oktober yang lalu merupakan sesuatu jualan daulat, jualan kemerdekaan dan pengenepian hak-hak sesebuah negara. Kita akan sebutkan secara mudah dan tidak menerusi legalis ataupun bahasa undang-undang bagaimana di bawah perjanjian ini maka tanah air kita telah terjual hakikat daulatnya dan terjual hakikat kemerdekaannya perjanjian ini mengandungi tujuh klausa besar dan ketujuh-tujuh klausa ini mengandungi empat puluh perkataan wajib yang menyatukan Malaysia shell Malaysia shell Malaysia shell bermakna Malaysia hendaklah Malaysia hendaklah dan Malaysia hendaklah dalam pelbagai aspek dan pengertian. Sekiranya 40 kali disebut perkataan shell ini di dalam perjanjian yang tujuh klausa besar ini merupakan ia sebagai satu jualan bermakna kita sudah dijual oleh Amerika dalam konteks pengertian perdagangan antarabangsa. Sebab itu, kita harus ketahui lima perkara mudah saja kenapa perjanjian ini harus kita tolak. Erti tolak, dibatalkan. Erti dibatalkan, dihantar surat pada masa ini kepada Amerika mengatakan Malaysia adalah menolak perjanjian ini di atas klausa tujuh yang ada pada perjanjian ini. Apakah perkara-perkara yang dikatakan menjual kedaulatan dan menjual kemerdekaan atau hapusnya kedaulatan dan hapusnya kemerdekaan. Pertama ialah Amerika tidak menganggap Malaysia ini sebagai negara yang berdikari sendiri. Dengan erti hanya Malaysia yang menandatangani perjanjian ini. Manakala Trump datang tempo hari sempena Hari ASEAN bersidang di Kuala Lumpur. Singapura tidak menandatangani, Laos dan lain-lain tidak menandatangani, apatah lagi Indonesia dan lain-lain. Kenapa Malaysia saja yang menandatangani? Ha, ini soal harus dijawab oleh uh, Perdana Menteri ke-10 PMX. Mesti dijawab dan mesti dihurai. Kedua ialah perkara yang menekankan kepentingan negara di bawah fasa 5 perjanjian ini apa-apa yang hendak dilakukan dalam bentuk perjanjian dengan negara lain Malaysia hendaklah mendapat persetujuan Amerika dahulu. Ini bermakna satu tauliah kolonisasi bermakna tak boleh Malaysia menandatangani trade agreement atau perjanjian perdagangan sendirian dengan negara-negara lain seperti China, Brazil ataupun hal-hal yang berkaitan dengan India dan Tenggara Asia seluruhnya. Point ataupun hakikat yang harus kita tekankan sekarang ialah Industri halal dicatat dalam perjanjian ini supaya disumberkan dari Amerika. Ha, ini, Jakim kena lihat dan keluarkan pandangan yang sahih, tidak menosabah. Kedua, apa-apa yang hendak dilakukan dalam bentuk pembelian pertahanan, security, hendaklah mendapat urusan persetujuan Amerika. Ketiga, hal-hal yang disebut di sini ialah tentang... Sama ada annex ataupun tambahan kepada perjanjian ini, sebahagian daripada perjanjian sebenarnya dijadikan sedemikian. Pertama, di bawah annex keempat ialah Malaysia diarah membeli Boeing 30 biji di bawah annex 4 dan tambahan 30 lagi. Aircraft atau pesawat Boeing bukan murah. Satu sekurang-kurangnya 10 juta Amerika Syarikat. Jadi dengan jumlah itu saya kira tak kurang dari 7.8 bilion US terpaksa dibelanjakan untuk mengisi kehendak procurement aircraft atau pesawat penerbangan. Kedua ialah security equipment atau alat-alat keselamatan hendaklah dibeli dari Amerika tak kurang dari 67 juta dolar setahun. Cukup dengan itu, Petronas hendaklah shell buy, hendaklah membeli LNG ataupun gas LNG bernilai 2.04 bilion US satu tahun. Perlu kita ingat, hari ini Petronas menyumbang kepada kerja Malaysia antara 32 bilion ke 45 bilion ringgit setahun. Tetapi di bawah perjanjian ini, Petronas kena keluarkan wang. 2.04 bilion dolar untuk membeli LNG yang disumberkan dari Amerika. Seterusnya di bawah annexure ataupun uh, lampiran ini dikatakan semiconductor kemudian aerospace komponen-komponen berhubung dengan intipan bernilai 150 bilion antara tahun 25 sampai tahun 2029 mana nak dicari wang ini soalan pertama yang kedua apa telah jadi kepada perdana menteri menerima semua ini bulat-bulat dan menelannya tak kiralah menteri miti pun begitu seterusnya kita harus lihat juga Telekom Malaysia sekarang memang ada kontrak dengan Amerika dah 119 juta US dollar satu tahun. Selain itu pula dikatakan bahawa batu arang pun dibeli oleh TNB setiap tahun bernilai US 43 juta. Jika saudara jadualkan dan tambah semua dalam jumlah besar, kita tidak mampu. Malaysia akan bankrupt sekiranya perjanjian ini kita terus terima pakai. Akhirnya ialah bagi kita menyatakan soal yang timbul kini ialah selamatkah Malaysia dengan perkara-perkara yang kita sebut tadi. Tentu tidak selamat sebab sumber kita hanya antara 419 bilion RM setahun sebagai bajet. Yang saya sebutkan tadi melambung jauh daripada bajet yang kita boleh mampu. Persoalan timbul akhir sekali ialah kenapa diterima perkara ini dan pada 26 hari bulan ditanda tangani oleh PMX bagi pihak tanah air. Ada satu provisi di sini antara provisi 1 sampai 7 menyatakan apa apa nadir bumi bermakna REE ataupun bumi yang menghasilkan komponen-komponen uh, untuk mencipta senjata-senjata uh, dan elemen atau komponen yang bersifat nuklear dan lain-lain nak disumberkan di Malaysia dan sebelum mengeksport atau menjual REE ini, nadir bumi ini kepada pihak lain, Amerika mesti dirundingi dahulu. Kita menyatakan REE tidak harus dijual, mesti tetap dalam tanah air kita. Industri itu harus kita wujudkan di sini, tidak menjualnya kepada Amerika atau dikawal oleh Amerika. Jadi dengan hal yang sedemikian, apa harus kita buat? Sebagai rakyat, kita putuskan bersama-sama di kampung di mukim di daerah perjanjian ini lebih dahsyat daripada perjanjian pangkor 1874 yang mengetepikan raja Melayu pada masa itu raja Abdullah ke Seychelles ini lebih dahsyat daripada perjanjian-perjanjian lain termasuk perjanjian Malayan Union sekarang kita menyatakan sudahkah raja-raja Melayu menerima taklimat dari perjanjian ini Kedua, sudahkah negeri-negeri di Semenanjung dan juga di Sabah Sarawak dirundingi sebab tanah berkaitan dengan REE tadi atau nadir bumi tadi adalah hak negeri? Kenapa dengan satu cara tanda tangan PMX dijual semua hak ini tanpa berunding dengan negeri, tanpa berunding dengan para sultan kita? Terasa oleh kita, kita beraja, kita ada negeri. Oleh itu, semua kebuah tuanku harus buka mata dan buka telinga pada masa ini. Agar negara kita tidak dijual. Berundinglah hendaknya di majlis raja-raja, di pohon supaya perjanjian ini dipotong dan tidak dikuatkuasakan. Ini terkandung di bawah Seksyen 7, kita berhak dalam tempoh 60 hari memberi notifikasi menyatakan kita nak berhentikan perjanjian ini. Dan jika ini dapat dibuat, selamat Malaysia. Jika perjanjian ini diteruskan juga, maka setiap yang bernama warga Malaysia perlu turun padang. Menyatakan, Perdana Menteri tidak tahu apa yang dia buat. Perdana Menteri tidak baca perjanjian ini. Apatah lagi, Menteri Miti. Inilah masanya bagi kita bersekutu dan genggam perjuangan kita dalam hal menentukan masa depan. Berhentikan perjanjian ini serta-merta dan beri notis di bawah seksyen 7. Diharapkan masyarakat bersama. Inilah masa kita berjuang sebenarnya menyelamatkan tanah air kita kembali. Ayuh